Okey, untuk video kali ini aku akan tunjukkan satu benda lagi, iaitu double J hook. Okey, double J hook ni menentang apa? Okey, kita akan tengok. Tapi sebelum tu kita intro dululah. Okay, double J hook ni, semua orang tahu bahawa GoPro menggunakan hook yang dipanggil sebagai J hook. Okay, dan double J hook ini ialah 360 double J hook lah. Okay, ini dipanggil 360 double J hook, di mana J hook double ni, okay, dia mempunyai satu tempat untuk kita pasang GoPro, dan satu lagi ni ialah untuk kita pasang kita punya tripod mini. Okay, sebentar aku cari mana tripod mini. Okay, so ini adalah tripod mini, okay, yang korang boleh dapatkan dekat mana-mana kedai yang jual aksesori GoPro. Harga dia lebih kurang dalam tak sampai RM10. Korang just pasangkan dekat sini. Okay, dan sebentar kita pasangkan. Okay, kita pasangkan. Dia kelemahan je GoPro ni adalah kita kena pulas menatang ni lah, kan? Pulas sahaja. Okay, kita pasangkan dekat sini. Okay, kita pulaskan dekat sini. Pastikan dia punya lubang betul-betul masuk. Tak masuk. Okey. So bahagian memulas ni yang makan masa sikit lah. Okey. Okey, dah pulas siap. Okey, lepas tu, okey, ini kita boleh adjust. Dan ini, ini kelebihan 360 double J hook, di mana kita boleh letakkan kita punya GoPro dekat sini. Kita letakkan GoPro kat sini dan kita pulaskan dia. Okey, bila kita letak dekat sini, okey, contohnya kita pegang macam ni. Okey, kita boleh laraskan dia macam tu. Okey, ini untuk kita ketatkan dekat sini. Okey, dan selalunya GoPro ni akan bergerak atas bawah, atas bawah, kan? Tapi sekarang ni GoPro ni bila dekat 360 double J hook, dia boleh pergi ke sini. Okey, dia boleh pergi ke sini. Kita boleh adjust sikit keselesaan kita. Okey, sebab kita ada laras dekat sini. Ni, kita boleh pulaskan. Dia macam macam apa ni? Yang phone holder dekat kamera dekat kereta tu, kan. Okey, so bila kita boleh adjust benda tu 360, contohnya kita pegang dalam bentuk sengit macam ni. Jadi kita boleh adjustkan, betulkan macam ni, dan kita boleh ketatkan dekat sini. Okay, jadi dia punya tengkuk ni dia lebih fleksibel. Okay, dan ini, okay, ini kita boleh sambungkan dia ke mana-mana lah. Seperti macam ini, okay, macam kita punya back strap ni, dia boleh sambung. Okay, ni aku dah letak ini, jadi aku tak boleh, malas nak buang lah, kan. Yang ini pula ialah J-hook biasa. Okay, ini ialah J-hook biasa. Sebentar aku buka tengok. Okay, okay, ini ialah J-hook biasa yang tidak ada fungsi 360. Okay, ini yang biasa punya. Okay, dan ini dia ada fungsi 360, di mana kita boleh pergi ke depan macam tu. Kita boleh berpusing. Okay, sebentar aku pusing, longgarkan dia. Okay, kita boleh pusingkan dia. Nampak? Okay, dan kita boleh laraskan ikut suka hati kita lah. Okay, dan dia lebih fleksibel. Kita nak pegang macam tu. Okay, so kita pusing macam tu. Okay, kita nak pegang macam ni. Okay, kita pusing dengan dia macam tu. Okay, so ini ialah kegunaan J-hook 360 yang rasanya lebih bagus daripada J-hook yang ni. Dua-dua ada kelebihan dan kekurangan tersendirilah, dan terpulang kepada condition kita untuk pakai yang mana, sama ada double J-hook biasa atau double J-hook dengan rotation yang ada 360 ni. Okay, so rasanya itu sajalah video aku untuk double J-hook 360 ni. Okay, so that's it. Thank you. Kita akan jumpa di video akan datang. Assalamualaikum.